don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana Sas. Assalamualaikum, selamat anda datang ke channel Hamdok Mana. Mari kita dengar respon Is Wadi Murni tentang isu Cikgu Bak ditahan lepas dakwa pegawai TIBM rasuah. So, baca dia sikit. Ahli Tangkasa Penerangan Bersatu Badrul Hisham Syahrin juga dikenali sebagai Cikgu Bak ditahan pada pukul 3 petang hari ini. Okay, tuan, mari kita dengar respon dia break. So, di morning dia akan ajak komen macam biasa. Tuan, saya nak cerita pasal Cikgu Bak lah. Yang tu habis lah, cerita point tu kat situ kan. Saya tak intern lama 23 minit ni kan. Hari ini Cikgu Bak ditahan lagi. Semalam Cikgu Bak ditahan lagi. Dan kali ini di atas dakwaan telah membocorkan rahsia rasmi kerajaan. Dia kata dia telah mendedahkan satu deal, satu pembelian ataupun satu penyelewengan kontrak tentera laut diraja Malaysia, TLDM. Dikatakan, saya tak tahu, tapi tak boleh mensahihkan, bahawa Cikgu Bak telah dibayar satu jumlah yang tinggi untuk mendedahkan perkara tersebut. I neither confirm nor deny, tetapi dia telah dibayar satu jumlah yang tinggi untuk mendedahkan perkara tersebut. Tapi yang menariknya, tuan-tuan, soalan ni, siapa yang membocorkan dokumen TLDM ini? Now, ada yang menunjuk kepada seorang menteri besar yang dilantik menjadi laksamana TLDM di utara negara Malaysia. Ada yang merujuk kepada perkara tersebut. Again, I neither confirm nor deny. Itu dia yang kena jawab perkara tersebut. Tetapi apa implikasi besar dia, tuan-tuan? Okey, saya nak cerita. Implikasi besar kepada Cikgu Bak dalam perkara ini adalah berkemungkinan dia boleh dijatuhkan hukuman sebagai pengkhianat. Dia boleh dijatuhkan hukuman sebagai pengkhianat. Pertama, dia sekarang didakwa di bawah Akta OSA, Official Security Act. Kemudian Akta SKMM kot. Ada tiga akta yang dituduh. Tetapi tidak mustahil pendakwa raya boleh mengubah hukuman tuduhan dan meletakkan beliau sebagai pengkhianat. Apa hukuman kepada pengkhianat negara, tuan-tuan? Hukuman kepada pengkhianat negara adalah hukum gantung sampai mati. Buktinya, dalilnya, Al-Maulah. Tapi dia tak bawa peperangan, Is. Dia bukan angkat senjata. Itu rahsia Angkatan Tentera Malaysia, tuan-tuan. Pertahanan negara kita. Kok ia pun nak dedah bawa kepada SPRM lah. Bukannya dengan cara tunjuk kepada publik. Okay, kenapa dia nak dedahkan sangat tu, Is? Pertama, dia nak tunjuk dia jadi hero lah. Itu yang pertama. Yang kedua, dia kata dia dapat kaitkan dengan mereka yang berada dalam kerajaan perpaduan. Dia nak kenakan lah Anwar Ibrahim ni. Bukan Anwar Ibrahim, dia bukan. Tetapi siapa menteri pertahanan negara kita? Daripada parti mana, tuan-tuan? So, dia nak kenakan yang itu. Tapi instead of kenakan dia, dia yang terkena sekarang ini. Now, problem yang Cikgu Bak nak kena hadapi adalah satu, pertuduhan-pertuduhan tersebut. Satu, OSA. Satu lagi, pengkhianat kepada negara ni, tuan-tuan. Apa jaminan kita bahawa kalau Cikgu Bak, orang macam tu boleh dapat maklumat sebegini, maklumat sebegitu boleh bocor kepada musuh-musuh negara kita? Saya tak kata Cikgu Bak jual, tetapi kalau Cikgu Bak pun boleh dapat benda macam tu, apa mustahilnya bahawa dokumen tersebut boleh dibocorkan kepada musuh negara melalui sengaja tak sengaja Cikgu Bak ke, orang lain ke, ataupun orang yang dikatakan daripada pangkat tertinggi yang membocorkan perkara tersebut kepada Cikgu Bak dan juga sewaktu dengannya? Saya bukan tuduh orang yang besar itulah, tetapi siapa? Sebab Cikgu Bak sekarang ini, pertama sekali dia kena dedahkan siapa sos dia, siapa sumber dia, siapa yang telah memberikan dokumen tersebut kepada dia. Tapi Is, itu dokumen dokumen corruption. Nampak sangat kerajaan ini cuba untuk nak menyembunyikan satu corruption. Corruption atau tidak, serahkan dokumen pada SPRM, bukan untuk didedahkan kepada umum. Kenapa takut nak dedahkan, nak share dokumen tersebut kepada SPRM? Kedua, corruption atau tidak, bukan kita yang menentukan, mahkamah yang tentukan. Adakah benda itu corrupt practice ataupun adakah itu penyelewengan atau tidak, bukan kita nak kena jadi hakim untuk menentukan. Mahkamah yang kena jadi hakim. Ini baru dedah, kita kata, oh, therefore kerajaan ini sakau, kerajaan ini songlap. Bawa ke mahkamah lah.
Macam saya bawa kes Zahid hari tu yang saya kata kan. Saya bawa kes Zahid. Dia didapati tidak bersalah dalam isu yang melibatkan visa luar negara, wang negara, tak bersalah. Zaman Muhyiddin Yassin. Dia dijatuhkan kes 47 itu untuk kes yayasan yang dia sendiri punya. Tak ada kena-mengena dengan wang negara. Tetapi pembangkang bising yang mana wang dia sendiri. Tetapi pembangkang tak pernah bising. Dia dibebaskan, dikata dibebaskan daripada tuduhan songlap wang negara. Pada zaman Muhyiddin Yassin memerintah. 40 kes. Yang itu kenapa tak bising? Tapi saya sendiri dah dedahkan lah sebenarnya. Zahid memang tidak bersalah. Banyak loopholes di dalam pertuduhan kes 40 itu. Saya setuju bahawa kes itu didapati tidak bersalah. Saya setuju. Cuma kita nak nampak hipokrasi. Kita nampak kemunafikan pembangkang ini, tuan-tuan. Bila bab melibatkan wang negara kerana dibebaskan pada zaman mereka, mereka tak kata apa-apa pun. Walaupun duit itu duit syarikat yayasan Zahid sendiri, tapi kerana dibebaskan pada zaman Anwar Ibrahim, oh Anwar Ibrahim telah korup. Anwar Ibrahim telah berlaku begini, berlaku begitu. This is what happening. Dan kita kena faham satu perkara juga. Ini persepsi yang pembangkang akan cuba mainkan. Persepsi yang pembangkang akan bawa. Kenapa tuan-tuan? Dia orang tak boleh bawa kes-kes. Dia orang tak boleh bawa corrupt practice. Dia orang tak boleh kata negara menuju ke landasan yang tidak betul. Semua dia orang tak boleh. Even Padu ni, Budi Madani hari ni telah mengumumkan. Tidak ada kos tambahan sebenarnya pada Budi Madani. Tidak ada kos tambahan pada Budi Madani. Dia baik daripada Padu je. Dia extract je data daripada situ. Wah, sudah. Jam. Jam dia orang tuan-tuan. Macam mana ni? Macam mana kita nak kenakan kerajaan ini? Tak boleh. Makin hamun je lah. Itu je lah cara dia. Dia makin hamun. Yang menarik bila saya tengok dekat TikTok kan, ada orang bangkitkan isu. Dia kata, Padu itu tak betul kerana kerajaan Sarawak sendiri membantah. Saya dah jawab. Saya dah jawab dah benda tu. Kerajaan Sarawak membantah 3 hari sebelum benda tu tamat. Kalau benda tu tak betul, kenapa 3 hari baru dia bantah? Sedangkan timbalan menteri ekonomi yang mana buat Padu tu adalah orang Sarawak. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, di Sarawak sendiri, kalau tak silap saya, ada lebih berapa ratus ribu orang dah mendaftar pun. Tak ada isu pun. Yang membantah itu hanyalah seorang adun di Sarawak. Dia je yang membantah, Karim tu. Karim je membantah. Pimpinan lain tak ada masalah. Even timbalan menteri ekonomi itu orang Sarawak. Anak kepada Allahyarham Tat Mahmud pun tak membantah. Adalah seorang adun tu membantah, tak ada isu pun. Itu pun 3 hari sebelum Padu tu tutup. Itu nak dijadikan hujah. Timbalan menteri pun tak ada bising ah. Abang Joe pun kata okey je, jalan je, proceed. Selagi mana tak apa orang kata, tak merosakkan rakyat Sarawak, tak ada masalah. Hanya Karim tu je. Karim ni dia memang ada telajak sikit. Tak apalah, biarlah dia. Itu hak dia lah nak mempersoalkan. Tapi saya dedahkan lah lepas tu kan. Sampai dia orang kena keluar kenyataan. Dia kata Padu ini membogelkan. Saya kata kalau Padu tu membogelkan, habis tu Sarawak Pay, kita guna sistem payment daripada China tu. Itu apa nama dia? Sampai dia orang kena keluar statement, tak ada, Sarawak Pay ni tidak membocorkan. Ya, saya tahu tak membocorkan. Memang tak membocorkan pun. Cuma saya nak beritahu, kalau Padu yang dibuat oleh pegawai kerajaan sendiri itu dikatakan membogelkan rakyat, habis tu yang Sarawak Pay menggunakan sistem Union Pay daripada China, itu apa? Kan? Jadi itulah dia hakikat satu sebuah percintaan. So akhirnya pembangkang tak ada apa hujah. Kan? Dia katalah zalim, zalim. Apa yang zalim? Apa yang zalim kerajaan ni, tuan-tuan? Kita unemployment rate dalam keadaan kadar penganggur itu paling rendah. Dan sejak PKP itu, apa orang kata, OPR kita kekal 7 kali berturut-turut 3%. KDNK kita, GDP kita meningkat. So apa yang kejamnya sebenarnya? Ya, itu saya kata. Yang kejamnya, saya tutup dengan ini, tuan-tuan. Sebenarnya kejamnya kerajaan Madani ini kerana kita telah berjaya menghalang penyakau-penyakau dan pengkhianat negara daripada terus membiak dan merebak. Kita telah berjaya mengurangkan hutang negara dan kita telah kejam dengan penyeludup-penyeludup sehingga mereka tak boleh cari makan. Kita saya baca detail lagi. Dia disiasat mengikut Seksyen 203A Kanun Kesiasaan Seksyen 8 Akta Rahsia Rasmi
OSA dan Seksyen 273 Komunikasi 1998 kata peguamnya Muhammad Rafiq Al-Ali. Fiatan adalah berkaitan perendahan Cik Gubat atas dakwaan isu korupsi dan rasuah oleh pegawai tertinggi TLDM. Okey tuan-tuan, kita harap pihak polis siasat lah. Banyak sangat dia orang duk buat keluar pernyataan yang tak betul ni. Okey, mari tuan-tuan, kawan-kawan, apa pada anda, Pak Ibrahim. Assalamualaikum.